Bekas Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Zuraida Kamarudin telah memohon maaf kepada Setiausaha Agung PKR, Saifuddin Nasution Ismail di Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur untuk menyelesaikan saman fitnah yang difailkan oleh Saifuddin. Menteri Dalam Negeri itu mendakwa bahawa kenyataan yang dibuat oleh Zuraida di sebuah hotel pada 8 Disember 2020 telah merosakkan nama baiknya. Beliau mengatakan bahawa Zuraida bertanya kepada hadirin berapa juta dia dapat duit ketika menyertai Tok Kenali, merujuk kepada dirinya dan kaitannya dengan Tok Kenali, Yayasan Kebajikan di bawah Kerajaan Kelantan. Saifuddin menuntut ganti rugi am, teruk dan teladan daripada Zuraida serta perintah injunksi untuk menghalang beliau daripada membuat kenyataan menghina yang lebih lanjut. Menurut laporan FMT, Peguam Naf Prit Singh yang mewakili Saifuddin menyatakan bahawa Zuraida juga telah menarik balik kenyataan yang menyebabkan saman ini difailkan. Syarat penyelesaian ini adalah penuh dan muktamad. Dengan kedua-dua pihak tiada sebarang kebebasan untuk memfailkan semula saman. Tiada kos yang perlu dibayar, kata Naf Prit seperti yang dikutip oleh portal tersebut.